teknologi maklumat memainkan peranan penting, okay, dalam perniagaan ataupun nak buat promosi ke ataupun memperkenalkan. Even they do the product launching, the business launching also by what they call social media. Lebih senang untuk mereka, okay, lebih cepat mereka boleh sampai kepada lebih ramai pelanggan. So that's much of technology issues. So nowadays, kalau kita tengok kepada kebanyakan perniagaan, kalau mereka tak ada, like example, TikTok Shop ataupun Instagram, nanti kita tengok mereka macam-macam pula, ketinggalan zaman. Okay, so first thing, iaitu kita tengok kepada dunia huraian, iaitu apa yang ini merupakan salah satu proses pengaliran, penyebaran, pemprosesan dan penyimpanan maklumat menggunakan perantaran teknologi. Maksudnya di sini, ia merupakan iaitu proses pengaliran, penyebaran, pemprosesan, penyimpanan maklumat dengan menggunakan perantaraan teknologi.